satu Malaysia. Kumpulan Yayasan Sabah akan terus menjalankan usaha membangunkan modal insan rakyat di kawasan luar bandar menerusi pelbagai program yang dapat meningkatkan taraf hidup masyarakat. Pengarah Yayasan Sabah Datuk Sapawi Haji Ahmad berkata, sejak 2005 hingga 2016, seramai 170,147 penduduk di zon pedalaman utara telah mendapat manfaat dari program sosial kumpulan Yayasan Sabah dengan perbelanjaan 7.49 juta ringgit. Justru beliau berharap masyarakat akan terus memberikan sokongan padu kepada Yayasan Sabah yang memainkan peranan penting dalam pembangunan rakyat negeri ini secara menyeluruh. Luruh. Datuk Sapawi menyatakan demikian sempena program Jerayawarah Yayasan Sabah bersama rakyat dan Majlis Himpunan Belia yang diadakan serentak dan diresmikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di Keningau. Mengenai program Jerayawarah ini, belia berkata ia bertujuan menyampaikan perkembangan program-program sosial yang dilaksanakan kumpulan berkenaan. Program yang dihadiri lebih seribu belia ini memfokuskan kepada penyediaan pendidikan berkualiti tinggi ke arah mencapai transformasi nasional 2050 TN50. Pelbagai aktiviti diadakan antaranya pameran produk Yayasan Sabah, persembahan kebudayaan oleh kelab belia serta ceramah pendidikan dan kerjaya. Daerah Tuaran akan membangunkan berpandukan konsep pembangunan Bandar Belia Satu Malaysia 1MYC selaras pemilihan Tuaran sebagai lokasi ketiga di seluruh negara yang melaksanakan konsep tersebut. One MYC merupakan pembangunan perintegrasi yang memberi peluang kepada golongan belia untuk memajukan diri dalam pekerjaan dan keusahawanan serta membolehkan mereka meningkatkan kemahiran dan keupayaan diri di samping dapat menikmati hidup secara sejahtera dengan kemudahan rekreasi perumahan mampu milik pengangkutan dan persekitaran yang harmoni. Pegawai Daerah Tuaran Abdul Muhammad Ibnu Haji Abdul Kadir Baba berkata, ke arah itu sebanyak 12000 unit rumah mampu milik telah diluluskan di daerah berkenaan. Ia termasuklah projek perumahan rakyat PPR Perumahan Penjawat Awam 1 Malaysia, PPA1M dan projek bantuan rumah, PBR. Tuaran dipilih adalah sebagai ya, pembangunan-pembangunan di Kota Kinabalu dan belia-belia boleh tinggal di daerah tuaran untuk... tinggal di daerah tuaran untuk apa kita panggil untuk menampung kos sara hidup yang terus meningkat di bandaraya kota Kinabalu. Beliau berkata demikian dalam temu ramah eksklusif bersama RTM di Tuaran. Katanya, bagi mencapai konsep tersebut, dataran Tuaran juga telah dinaik taraf bagi membolehkan orang ramai, khususnya generasi muda, untuk melakukan pelbagai aktiviti seperti riadah. Pada masa yang sama Pusat Perniagaan Belia YBC akan diwujudkan berhampiran Dataran Tuaran bagi memberi peluang kepada belia untuk memulakan perniagaan masing-masing. Setakat ini 12 persatuan belia telah dikenal pasti bagi melaksanakan YBC. Satu MYC setakat ini telah dilaksanakan di Tanjung Malim Perak sebagai projek perintis dan seterusnya disusuli Tuaran Sabah dan Lundu Sarawak. Craft Kampungku adalah inisiatif Craft Tangan Malaysia untuk membangunkan komuniti setempat di bawah program Satu Daerah Satu Industri. Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Datuk Mas Ermiati Haji Samsudin berkata, melalui program ini produk craft anyaman buluh diberikan penjenamaan semula dan seterusnya dapat mempertingkatkan pengeluaran dan pemasaran. Usaha itu dapat dilihat dapat meningkatkan industri kraft terutamanya kepada usahawan kraft bulu agar terus berjaya kukuh dan terus menghasilkan produk kraft yang lebih berkualiti. Malah penglibatan golongan wanita dan generasi muda dalam meneruskan legasi warisan di kampung tersebut mampu membantu dalam menjana ekonomi keluarga dan akan dapat menghasilkan pendapatan sampingan. Melalui projek berkenaan ia bukan sahaja dapat membawa manfaat kepada penduduk setempat tetapi juga mendatangkan faedah kepada industri lain seperti inap desa, pelancongan, perkhidmatan dan juga industri hiliran. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Craft Kampungku di Dewan Kampung Batu Luyungan Suk. Projek berkenaan melibatkan 37 orang usahawan kraft anyaman buluh selain 15 buah kampung lagi di daerah Keningau yang turut menghasilkan perusahaan berkenaan. Malah salah seorang daripada usahawan wanita dari kampung tersebut, Marcella Hassan, telah memenangi tempat kedua dalam pertandingan produk kraft di showcase SDSI peringkat kebangsaan pada tahun lepas. Kerajaan negeri Sentiasa menghargai jasa dan khidmat bakti warga pendidik khususnya di kawasan luar bandar yang sentiasa komited bekerjasama bagi meningkatkan lagi tahap pendidikan negeri dan memperkasakan pembangunan modal insan di negeri ini. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Sok, Datuk Elron Angin berkata, selain warga pendidik, ibu bapa dan kerajaan turut memainkan peranan dalam menghasilkan modal insan berkualiti yang cemerlang sama ada dalam akademik maupun sasya diri. Jelasnya, golongan pendidik perlu menggunakan landasan yang betul untuk memperkukuh prestasi dan pencapaian golongan sasar sekaligus menjulang sektor pendidikan ke tahap membanggakan. Manakala, ibu bapa pula perlu memberikan sokongan yang padu dengan mem bantu sekolah memperbaiki segala kelemahan dalam meningkatkan prestasi pelajar dan seterusnya melonjakkan potensi anak-anak dalam pembelajaran selain itu katanya kerajaan juga sentiasa berusaha membantu khususnya dalam menyalurkan bantuan terutama dalam aspek kewangan melalui bantuan persekolahan satu Malaysia. Beliau berkata demikian ketika merasmikan program 5 dalam 1 di Dewan Sekolah Kebangsaan Karamatoi Suk. Dalam majlis ini seramai 88 orang murid menerima bantuan awal kewangan Sekolahan Satu Malaysia dan 100 orang lagi diberi bantuan pembukaan buku pelaburan amanah saham Bumi Putra. Turut diadakan kem membaca Satu Malaysia, petrol denggi Satu Malaysia, gotong royong dan persembahan tarian oleh ibu bapa dan pelajar. UMNO Pensiangan akan terus membantu mana-mana calon barisan nasional BN di Parlimen Pensiangan yang akan bertanding pada pilihan raya umum PRU14 yang akan diadakan pada bila-bila masa sahaja. Ketua Bahagian AMNO Pensiangan Datuk Abdul Ghani Datuk Muhammad Yasin berkata bantuan itu bagi memastikan kemenangan BN dalam PRU14 demi pembangunan dan kesejahteraan rakyat khususnya di kawasan berkenaan. Ia juga bagi mengelakkan rakyat tersalah membuat pilihan hingga mengakibatkan mereka jauh ketinggalan dari arus pembangunan selain membantutkan usaha kerajaan untuk membangunkan kawasan itu sekaligus meningkatkan taraf hidup rakyat. Beliau berucap dalam majlis perasmian program membara dan mesyuarat cawangan sayap-sayap pergerakan AMNO bahagian pensiangan di pensiangan. Sementara itu, sayap pergerakan pemuda, wanita dan putri AMNO pensiangan turut menggandakan usaha bagi menjelaskan isu-isu semasa dan mendekati pengundi, terutama pengundi muda agar tidak mudah terpedaya dengan dakyah pembangkang yang hanya mahu meraih undi semata-mata dan bukan bertujuan membantu atau menyelesaikan masalah rakyat keperluan kemudahan penduduk di mukim Pensiangan dan Pegalungan di daerah Nabawan terus mendapat perhatian kerajaan persekutuan apabila 25 buah kampung di kedua-dua mukim berkenaan masing-masing menerima bantuan enjin bot sebagai pengangkutan utama penduduk kampung ke pekan berhampiran menghantar anak-anak ke sekolah dan orang sakit di klinik desa serta mengeluarkan hasil pertanian. Bantuan itu amat diperlukan penduduk kawasan berkenaan yang rata-ratanya terdiri daripada golongan yang kurang berkemampuan untuk memiliki bot sendiri. Bahawa kami ini amat susah sebenarnya sebab kami ini jauh daripada bandar. Sudah semestinya bantuan ini mendapat manfaat bagi daerah kecil pegelungan terutama dari segi perhubungan. Di sini daerah kecil Pegalungan dia laluan utama dia adalah sungai dan uh, inilah uh, kendaraan utama kami. amat berterima kasih dengan bantuan yang kami terima hari ini. Lagi diharapkan banyak lagi pihak tampil membantu kami dalam memudahkan aktiviti kami, aktiviti harian kami di sini. Bantuan disampaikan Ketua Bahagian AMNO Pensiangan Datuk Abdul Ghani Datuk Muhammad Yassin. Program menggelorakan semangat cinta negara akan menjadi kempen besar-besaran Jabatan Penerangan Negeri Sabah dalam memastikan semangat kenegaraan sentiasa membara dalam jati diri rakyat negara ini. Pengarah penerangan Sabah, Haji Suwadi Haji Guliling berkata program berterusan dengan menggunakan hashtag Negaraku Malaysia Sabah Tanah Airku itu penting bagi menyuntik semangat patriotik rakyat negeri ini sepanjang masa dan bukan hanya ketika menyambut ulang tahun kemerdekaan semata-mata. Haji Suwadi menyatakan demikian kepada RTM di Kota Kinabalu selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang dipertun negeri Tun Haji Johar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri. Kunjungan tersebut bertujuan memaklumkan yang di Pertuan Negeri mengenai pelantikan beliau sebagai pengarah Jabatan Penerangan Sabah yang baharu berkuat kuasa 1 Mac lalu. Beliau sebelum ini merupakan pengarah penerangan Melaka. Dalam pada itu, kempen kesedaran dan kepentingan mendaftar sebagai pemilih dalam pilihan raya akan datang juga akan dipertingkatkan dalam setiap program menyuntik semangat kemerdekaan anjuran jabatan itu kempen itu penting dalam proses penentuan kerajaan yang bakal menerajui pembangunan dan kepimpinan negara pada masa akan datang. Orang ramai khususnya di daerah Tuaran di Pelawa untuk menyertai larian Pesta Keamatan 2017 Satu Malaysia Youth Cities Tuaran yang akan diadakan pada 14 Mei depan di Dataran Tuaran bermula pukul 5.30 pagi. Pegawai Daerah Tuaran Abdul Muhammad Ibnu Haji Abdul Akadir Baba berkata, larian sejauh 10 km itu diadakan sempena Pesta Keamatan. Orang ramai yang berminat untuk menyertai larian ini boleh mendapatkan borang penyertaan di perkerangan Uptown Tuaran selain di Tamu Tuaran dan Tamu Tamparuli pada hari Ahad dan Rabu. Larian ini akan bermula dan berakhir di Astaka Padang Tuaran dan terbahagi kepada tiga kategori iaitu kategori belia, terbuka dan kategori veteran. Beliau berkata demikian dalam mesyuarat sempena Pesta Keamatan Peringkat Daerah Tuaran di Pejabat Daerah Tuaran. Bagi penyertaan, yuran sebanyak RM40 dikenakan kepada belia dan RM70 bagi kategori terbuka dan veteran. Johan bagi kategori terbuka dan veteran masing-masing akan menerima wang tunai RM500, pingat dan sijil. Manakala bagi kategori belia pula sebanyak RM400, pingat dan sijil. Turut diadakan cebutan tiket bertuah dengan hadiah utama berupa motosikal selain basikal, telefon bimbit dan barangan elektrik. Tarikh tutup penyertaan pada 14 April ini. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9.30 pagi akan berlangsung Majlis Pelancaran Festival Penulis Sabah ke-6 dan Temu Sastrawan Asia Tenggara 2017 di Dewan Utama Institut Pendidikan Guru Kampus Kentuaran. Seterusnya pada pukul 10 pagi pula, Rombongan gabungan Presiden China Sabah akan melakukan kunjungan hormat ke atas yang dipertua negeri Sabah, Tun Haji Johar Datu Haji Mahiruddin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 11 pagi akan berlangsung pesta makanan iaitu Windows on Malaysia di College ASEAN Tourism International di Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini, 5 April 2017. Kembali kepada rakan penyampai di angka sepuluh. Silakan.